Jadi kita sambung pula untuk group data frequency table. Untuk group data ada beberapa keadaan yang mungkin. Okay, bila kita dapat soalan ada beberapa keadaan yang mungkin. Okay, yang pertama kita tengok untuk soalan ini. Ini dia bagi the marks of an English test attained by a group of 36 students were as follows. Okay, ini adalah markah test English bagi 36 orang pelajar. So soalannya dekat sini, construct a frequency table with 6 class interval. Okay, jadi dekat sini dia ada bagi ada 6 class interval ataupun ni sebagai number of class. Okay, dah diberi dalam soalan 6 class interval, okay, ataupun 6 number of class. Okay, dah diberi dalam soalan. Jadi apa yang kita kena buat ialah daripada data yang kita ada, kenal pasti dulu siapa data paling kecil. Okay, kat sini kita ada lowest value, kita ada 8. Dan siapakah data yang paling tinggi, highest value. So kat dalam ni ada 100. Okay, kemudian bila kita dah ada number of class interval, kita kena kira size of class interval. Macam mana cara untuk kira size of class interval ialah, okay, data yang paling tinggi, highest value, kita tolakkan dengan lowest value. Okay, dan bahagikan dengan number of class interval. Okay, iaitu kalau melalui data kita ni, kita dapat macam ni lah. Highest value 100, tolak lowest 8, bahagi dengan number of class interval adalah 6. So tekan calculator, kita akan dapat 15.3. So size of class interval, okay, kat sini tolong ambil perhatian. Kalau size of class interval, kalau data kita ni ialah data nombor bulat, jadi kita kena jadikan dia nombor bulat juga. Okay, ini untuk size of class interval. So kalau kita dapat perpuluhan dekat sini 15.3, kita bukannya bundarkan ya, kita bukannya round off ambil 15. Sebab biasanya kalau kita bundarkan nombor perpuluhan, kita akan bundarkan kepada yang hampir, dia akan jadi 15. So tak boleh. Untuk size of class interval, kita kena ambil satu nilai yang lebih besar. Okay, kalau 15.3, so dia ada lebih kan point. So kita ambil nombor bulat yang paling hampir, lebih besar. So ada 16 lah. Okay, sebab kalau kita ambil kurang, nanti bila kita buat table, akan ada data yang tak boleh nak masuk dekat dalam table tu. Sebab dia tak ada kelas. Okay, nanti kita tengok kenapa. So yang ini kita akan ambil satu nombor besar, 16. Sama juga sebenarnya kalau untuk number of class interval. Sebab number of class interval ni ialah bila kita nak buat table, kita nak preparekan garis-garis je. Jadi tak adalah mustahil kalau kita nak buat garis-garis tu ada point. Okay, so garis-garis ada berapa baris, berapa row yang kita nak sediakan mestilah dalam nombor bulat. Okay, so sama Tapi untuk size class interval adalah bergantung kepada data. Data kita sekarang tak ada titik perpuluhan, dia nombor bulat. So kita kena jadikan dia kepada nombor bulat yang besar, yang lebih besar daripada yang kita dapat. Okay, next ialah kita sediakan tablenya. Tadi kita tengok dia ada row. Dia kata tadi 6 class interval. So bermaksud kat sini kena ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 row. Yang last kali ni saya preparekan untuk total. So kita masukkan start dengan data yang paling kecil, iaitu tadi kita ada size of class 16, kita dah kira. So data paling kecil 8 dan size kelas ialah 16. So macam mana kita nak masukkan ni? Biasanya pelajar akan buat 8 tambah 16, sedangkan 8 tambah 16 kita akan dapat 24. Okey, cara ni boleh, tapi 24 jangan isi dekat sebelah, kita isi dekat bawah. Okey, jadi kat sini kita senang juga nak kira. 8 tambah dengan size of class 16, kita dapat 24. 24 isi dekat bawah. Okey, so sama juga kalau 24 tambah dengan 16, kita akan dapat 40. 40 tu isi dekat bawah. So bermaksud kita tahulah dekat sebelah ni berapa. Sebelah ni kita akan letak dia sebagai 39. Dan kita boleh teruskan. Okay, kalau macam 40 tambah dengan 16, nanti kita akan dapat 56. Tambah 16 dapat 72. Tambah 16 dapat 88. So dekat sebelah-sebelah dia ni kita boleh letak, kita tahulah limit dia hingga berapa je kan, interval ni. So 56 hingga 71. Okay, sebab kita tambah 16 tadi dapat 72. So 72 dekat bawah.
So jadi dekat atas kita akan letak dia kurang lah kan, 71. Ini cara yang mudah untuk kita isikan kita punya kelas interval. So nanti kalau kita tengok last sekali, sedangkan kita punya yang akhir adalah 100. Tak apa biar terlebih, jangan berkurang. Okay, kalau kita ambil tadi 15.3, dekat sini dia akan jadi 90 lebih je. Bila 90 lebih, data 100 tak ada tempat nak masuk. Itulah maksud saya tadi. Yang kenapa kita kena ambil satu nilai yang lebih besar. Okay, kita tak boleh ambil nilai yang lebih kecil. Okay, nanti ada data yang tak ada kelas interval, kita tak boleh nak kelaskan dia. So sekarang kita boleh isikan tally. Jadi kita boleh tengok untuk kelas interval yang pertama 8 hingga 23, rujuk kepada data-data yang diberi ada berapa. Okay, so kita tengok dekat sini ada 8, ada 20, so ada 2 je. Yang lain semua ni adalah lebih. So kita letakkan sudah ada 2, frekuensinya 2. Dan boleh isi yang seterusnya 24 hingga 39, kita ada 2 juga, iaitu 32 dengan 25 kat sini kan. Kemudian kita boleh habiskan semua. Okay, jadi tengok tally dekat sini. Kalau cukup 5 kita garis, kalau cukup 5 kita garis. So senang kita nak kira, oh ini adalah 5, 10. So kita boleh letak frekuensi 10. Dan macam yang saya katakan dalam video sebelum ni, kita boleh double check data kita. Totalkan frekuensi ni adakah sama dengan yang diberi dalam soalan. Okay, dalam soalan tadi dia kata ini adalah markah untuk 36 orang pelajar. Jadi kalau kita totalkan, kita mesti dapat total frekuensi 36 juga. Okay, so ini untuk data yang dah diberi sekali dalam soalan, number of class interval.